penyasaran subsidi RON95 tetap akan dilaksanakan dalam separuh masa kedua tahun 2025 ini. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi di channel Heroan AB. Okay guys, kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. Thank you guys. Okay, penyasaran subsidi RON95 sebelum ini telah pun diutarakan dalam perbentangan bajet 2025 tahun lepas pada penghujung tahun lepas di mana diperkatakan bakal dilaksanakan pada separuh masa kedua tahun 2025. Hari demi hari banyak sebenarnya kata-kata cakap-cakap berkaitan dengan perkara ini ada yang membangkang dan pelbagai lagi perkara yang terjadi terhadap pelaksanaan untuk penyasaran subsidi RON 95 ini. Baru-baru ini Perdana Menteri sendiri telah pun mengesahkan bahawa walaupun keadaan dunia sekarang ini tidak menentu, tetap juga akan dilaksanakan untuk penyasaran subsidi RON95 ini. Tapi seperti yang telah pun dijelaskan oleh Perdana Menteri, oleh Menteri Kewangan juga, penyasaran RON95 ini hanya akan melibatkan segelintir bilangan kecil sahaja pihak tertentu sebagai contoh yang maha kaya, golongan T20 dan sebagainya. Selain daripada itu, sebenarnya tidak terlibat dengan penyasaran subsidi RON 95. Tapi walaupun diperkatakan tidak terlibat, sebenarnya sedikit sebanyak akan melibatkan mereka juga kerana apa? Kerana pelaksanaan kaedahnya nanti sedikit sebanyak perlu diikuti, dipatuhi oleh semua rakyat Malaysia tak kira sama ada mereka itu golongan T20, B40, M40 dan sebagainya kerana seperti telah pun dijelaskan oleh Menteri Kewangan sebelum ini ada diperkatakan bahawa penyasaran subsidi RON95 ini pelaksanaannya mungkin akan menggunakan pakai kaedah lebih kurang sama seperti pelaksanaan SARA 2025 di mana MyCard ataupun IC anda itu bakal diguna pakai untuk penyasaran subsidi RON95 ini bagaimana ianya berfungsi bagaimana ianya bakal dilaksanakan yang terkait dengan penggunaan MyCard ini yang ini masih lagi menjadi tanda tanya cuma dijangkakan ingat tu dinyatakan berkemungkinan besar setiap kali anda pergi ke petrol station untuk mengisi minyak. Kalau katakanlah anda adalah golongan yang layak untuk menerima subsidi bagi RON95 ini, anda mungkin perlu diverifikasi menggunakan MyCard anda. Mungkin cashier akan ambil MyCard anda untuk verify terlebih dahulu sama ada anda berada dalam senarai nama yang layak untuk terima subsidi RON95 ini ataupun tidak. Jika layak, barulah anda dibenarkan untuk mengisi minyak yang mana harga itu adalah harga yang bersubsidi dan dijangkakan nanti berkemungkinan besar di petrol station akan ada harga-harga yang berlainan untuk minyak RON95 sebagai contoh minyak kuning mungkin akan ada dua harga satu harga adalah harga yang bersubsidi satu lagi adalah harga yang tidak bersubsidi jadi mereka yang telah pun diverifikasi di counter sebagai contoh barulah dibenarkan untuk mengisi minyak RON95 minyak kuning ini dengan harga yang bersubsidi. Mereka yang disahkan tidak layak untuk menerima bantuan ataupun menerima subsidi bagi RON95 ini hanya dibenarkan mengisi menggunakan harga RON95 yang tidak bersubsidi. Jadi itu adalah berkemungkinan besar kaedah yang bakal dilaksanakan setelah ianya dimuktamadkan nanti. Sebelum ini ada kenyataan yang telah pun dikeluarkan oleh Menteri Kewangan yang mana mungkin kita boleh baca sedikit berkaitan dengan apa yang telah pun dinyatakan oleh beliau. Meskipun terdapat desakan pelbagai pihak agar ianya ditangguhkan, Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Amir Hamzah Azizan mengesahkan pelaksanaan penyasaran subsidi RON 95 tetap akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Jelas kerajaan tidak akan membuat pusingan you dan apa yang dibentang pada belanjawan 2025 akan direalisasikan atau bahasa mudahnya jalan terus. Perbincangan masih berjalan di peringkat jemaah menteri bagi meneliti mekanisme terbaik untuk pelaksanaan menyeluruh dan adil kepada rakyat. Malah, Kementerian Kewangan sedang mengetatkan lagi sistem penggunaan apabila penyasaran subsidi itu dilaksanakan kelak agar tiada rakyat Malaysia yang layak teraniaya. Selain meningkatkan tahap kelayakan penerimaan subsidi, perkara utama diambil perhatian kerajaan ialah mekanisme bakal digunakan iaitu penggunaan kad pengenalan ia selepas mengambil kira keberkesanan penggunaan MyCard dalam skim sumbangan asas ramah ataupun nama singkatannya SARA. Jadi jelas di situ kalau dilihat daripada kenyataan yang telah pun dikeluarkan sebelum ini yang terakhir itu berkaitan dengan penggunaan MyCard ataupun kad pengenalan ataupun IC sebagai salah satu kaedah untuk penyasaran RON95 ini yang mana seperti dijelaskan sebentar tadi berkemungkinan besar itu bakal menjadi mekanisme penggunaannya apabila ianya telah pun dilaksanakan nanti. Sebelum ini kita sedar pada tahun lepas pada pertengahan tahun 2024 telah pun dilaksanakan penyasaran diesel di Semenanjung Malaysia yang mana kaedah pelaksanaannya berlainan sedikit mereka yang berkelayakan ataupun mereka yang terkesan di Semenanjung pengguna kenderaan berdiesel ini diberikan bantuan tunai sebanyak RM200 setiap bulan dimasukkan ke dalam akaun ataupun ambilan secara tunai yang itu adalah kaedah pelaksanaan untuk diesel di Semenanjung pada tahun lepas penyasaran diesel di Semenanjung. Tapi harus diingatkan penyasaran diesel yang berlaku pada tahun lepas itu melibatkan sebilangan kecil saja mereka yang tinggal di Semenanjung tidak melibatkan mereka di Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan. Untuk RON 95 ini dijangkakan akan lebih menyeluruh akan merangkumi keseluruhan Malaysia tak kira Sabah, Sarawak, wilayah Persekutuan Labuan mahupun semenanjung. Jadi kaedah penyasaran RON 95 itu perlulah diperhalusi agar ianya dapat mempermudahkan urusan kesemua pihak yang terlibat berkaitan dengan penyasaran RON 95 ini walaupun acap kali diulang bahawa ianya tidak akan melibatkan golongan B40, M40 tapi harus diingatkan asalkan ada kaedah terbaru yang bakal digunakan itu sedikit sebanyak sebenarnya telah pun akan mengganggu gugat berkaitan dengan pelaksanaan untuk penyasaran subsidi RON95 itu nanti kerana ini adalah kaedah baru jadi mereka yang terlibat ini tak kiralah T20 ke B40 ke M40 ke akan perlu melalui proses-proses tertentu sebelum mereka ini terutama sekali golongan B40 dan M40 dapat menikmati harga RON95 yang bersubsidi. Jadi buat masa sekarang ini belum lagi ada kata putus dikeluarkan, belum lagi ada kata muktamad berkaitan dengan kaedah pelaksanaannya dijangkakan dalam masa terdekat ini pada bila-bila masa saja daripada sekarang sehinggalah ke penghujung tahun 2025 ini kita bakal mendengar pengumuman berkaitan dengan pelaksanaan untuk penyasaran subsidi RON95 ini sama-sama kita nantikan apakah berita informasi terkini yang bakal diumumkan. Cuma yang pastinya berkemungkinan besar akan dilaksanakan berkemungkinan besar sekali lagi sebelum perbentangan bajet 2026 dilakukan yang mana dijangkakan pada bulan Oktober 2025. Jadi berkemungkinan besar antara sekarang ke bulan Oktober ini kita bakal mendengar berkaitan dengan pengumuman untuk penyasaran subsidi RON95. Jadi guys, itu dah tadi sedikit sebanyak perkongsian di dalam video pada kali ini. Jika anda ada sebarang komen, sebarang pertanyaan, anda boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah dan kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini jangan lupa tekan pada butang subscribe tekan juga pada butang loceng insyaallah kita berjumpa lagi di video yang akan datang stay safe stay healthy assalamualaikum